Okey, apa yang jadi daripada rumah kita berniaga online, rumah tak muat. So, kita pindah kedai. Kedai tu kita sewa satu tempat, kios dalam RM300. Dalam 10 kali 20. Dah tak muat, kita pindah pula kedai lagi satu tapi bawah flat. Bawah flat 10 kali 20 juga. 10 kali 20, di situlah kita viral kat TikTok. Video yang dekat VTT tu, yang buka pintu tu, itu kat rumah flat tu eh? Bukan kat sini ah, betul, kat rumah flat. Tu saya tengok, ya ni lain kan? Itu kedai yang flat. Bila dah kedai yang flat, kita naik, orang makin ramai datang kedai kecil. Okay. So, kita kau-kau simpan duit untuk dapatkan deposit. Kita nak masuk kedai, sangat-sangat besar. Sangat tengok mula, simpan duit. Pindah kedai. Dah pindah kedai, simpan duit, kita buat marketing. Sampailah naik. Okay. Macam tu. Boleh cerita sikit tak jenis tu? Daripada rumah, kedai nombor satu, kedai nombor dua sampai kedai besar macam ni. Saya pendekkanlah. Sebenarnya saya dulu meniaga bila saya tak ada barang, saya boleh meniaga di Facebook, saya buat live. First saya buat live, saya livekan barang orang di kedai dia, menjual Hot Wheels. Oh, maksudnya you tak start dengan sendiri. Masa tu kita tak ada modal lah. Okay. So cara orang, saya ni pesan saya kepada anak muda ni nak meniaga, jangan cakap memang kita semua tak ada modal. So meniaga tanpa modal, you jualkan barang orang. Kalau you boleh jualkan barang orang, confirm you boleh jual barang you. Itu dia punya tips. So dia bila saya dah naik kan, saya dah naik live Facebook tu, tiba-tiba dia kick saya. Mungkin dia tak perlukan saya dah buat live. kat kedai dia. So, saya cakap, "It's okay." Tengok tu bila sih? Sebelum PKP tu. Time PKP tu baru nak pulih kan. Time tu selepas Segamat ke sebelum Segamat? Selepas Segamat tu dah lama dah. Maksudnya you meniaga kat Segamat dulu, saya meniaga kat Segamat dulu. Lepas tu baru meniaga untuk barang orang pula. Betul. Lepas tu saya start lah buat live kat kedai dia. Tapi tiba-tiba dia kick saya. Mungkin dia tak perlukan saya masa tu kan. Tak payahlah kau ni buat live, aku boleh jual sendiri kan. Mungkin masa tu kedai dia dah naik, ataupun dia dah ada customer dan barang dah jalan. Itu kat KL. So saya cakap, "It's okay, itu bukannya pengakhiran untuk saya." Betul. Saya akan start. Saya cakap dengan team saya, saya ada team yang sampai dari dulu sampai sekarang yang dengan saya. Saya cakap, "I won't stop. Saya akan teruskan. Inilah salah satu movement yang saya kena buat dan saya akan tunjukkan dia saya boleh." Tak bermaksud you kick kita hari ni, kita akan stop. Okay, kita sedih lah, down. There's no time untuk down. So, kita bangun, cakap, "Okay, jom kita tarik stop. Mana-mana tempat lah kita cari stop. Kita stop buat kat rumah. Beli rak. Ruang tamu saya tukarkan jadi kedai." untuk live. Itu okay. Kedai rumah kat mana? Rumah saya dekat PJ. Time tu buat kat PJ lah? Buat kat PJ. Rumah flat ke macam ni? Tak ada, rumah sebab rumah landed. Rumah landed tapi buat dalam tu? Buat dalam tu. Saya tukar ruang tamu saya jadi kedai. Saya live kat situ, ada rak dan saya tebuk dinding kan. Saya letak Hot Wheels belakang tu panjang kan. So orang jadi menarik, lain macam lah backdrop dia. Macam tu. So saya start lah, itulah backdrop saya yang first kan. Belakang ada Hot Wheels. Dia start menjual kat live. Okay, lock RM35. Dia orang macam tu lah. Sikit-sikit. So saya restore. Time tu dah start TikTok? Belum. Tak, Facebook. Facebook lagi? Masih Facebook. Lepas kena kick, buat kat rumah, still Facebook lagi? Still Facebook lagi.